Selain daripada tu, filem ini juga penuh dengan action. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So, hari ni Zaf nak buat sedikit review tentang filem Birds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn, ataupun dipanggil sebagai Birds of Prey. Filem Birds of Prey ini adalah filem superhero yang berdasarkan daripada DC Comics, dan ini adalah filem yang ke-8 di dalam DC Extended Universe. Dan juga ini adalah filem follow up kepada filem Suicide Squad pada tahun 2016. Birds of Prey ini telah diarahkan oleh Cathy Yan dan juga ditulis oleh Christina Hodson dan juga dibintangi oleh Margot Robbie, Mary Elizabeth Winstead, Journey Smollett-Bell, Rosie Perez, Chris Messina, Ella J. Basco dan juga Ewan McGregor. Okay, filem Birds of Prey ini mengisahkan tentang Harley Quinn yang baru sahaja break up dengan Mr. J ataupun Joker, bergabung tenaga dengan Black Canary, Huntress, Rainey Montoya untuk menyelamatkan Cassandra Cain, seorang kanak-kanak perempuan, daripada dibunuh oleh Black Mask, lakonan Ewan McGregor. Okay, dan filem ini lulus LPF dengan rating 18 tahun ke atas sahaja, so kanak-kanak tak boleh tengok cerita ni. Overall, filem Birds of Prey ini bagi Zaf telah berjaya keluar daripada longgokan sampah yang telah dihentam daripada filem Suicide Squad, dan filem Birds of Prey ini berjaya tidak mengulangi kesilapan yang telah dilakukan di dalam Suicide Squad. Overall, filem Birds of Prey ini memang sangat-sangat enjoyable. Zaf sangat seronok menonton filem ini pada movie premiere pada hari semalam, dan the main attraction di dalam filem ini adalah Harley Quinn itself yang dilakonkan oleh Margot Robbie. Honestly, dalam filem ini bagi Zaf, dia adalah limelight kepada filem ini. Dia adalah magnet kepada audience untuk pergi menonton filem ini. Okay, memang ternyata dalam filem ini banyak explore tentang karakter Harley Quinn ini, macam mana dia daripada daripada dia kecil sampai lah dia besar, sehinggalah dia bertemu dengan Mr. J, Mr. Joker, dan macam mana dia berjumpa dengan The Birds of Prey. Selain daripada itu, filem ini juga penuh dengan action sequence dia. Action sequence dalam ini sangat-sangat banyak, dan memang kau boleh lihat Harley Quinn belasah teruk, melipat semua villain-villain, henchman-henchman Black Mask, dan kau dapat lihat bagaimana seorang gadis yang sangat comel, sangat cantik, membelasah sekumpulan orang jahat. Memang sangat-sangat awesome gila lah. Kau dapat lihat benda tu, membuatkan kau takkan senang duduk di dalam power gum tu. Dan juga the villain iaitu Roman Sionis, lakonan Ewan McGregor, yang telah bertukar menjadi Black Mask, bagi Zaf is quite an interesting villain. Sebab bagi Zaf, dia punya karakter tu membuatkan audience rasa menyampah dan rasa macam nak rasa macam this is a good villain, sebab dia ada bermain dengan sexism dan juga memperendahkan martabat perempuan sekali. So memang ada elemen tersebut dan akan membuatkan audiens rasa marah. So bagi Zaf memang sangat kuat dia punya villain ni, dia punya pembawakan karakter dia pun sangat-sangat okey. Ewan McGregor telah berjaya membawa watak ini dengan bagus. Tapi ini daripada perspektif audiens yang tidak membaca komik. Mungkin ada perspektif lain daripada, mungkin saudari Miharu Kenshin boleh ceritakan tentang bagaimana perbezaan di antara Birds of Prey ini dengan comic book dia. Okay, selain daripada itu, the montage di dalam filem ini apabila setiap karakter diperkenalkan memang sangat-sangat cantik dan sangat intriguing, memang sangat menarik dalam filem ini. Dan juga jalan cerita dia yang sangat-sangat mudah difahami, tidaklah terlalu kompleks untuk audiens biasa untuk memahami. Okay, so walau bagaimanapun, ada terdapat beberapa aspek yang agak membuatkan filem ini kacau sedikit. Antaranya adalah Harley Quinn steals the show. Sebab seperti mana title itu sendiri, iaitu Birds of Prey, filem ini patut memfokuskan tentang the team, tapi filem ini banyak memfokuskan Harley Quinn, dan memang watak Harley Quinn itu adalah watak yang disayangi di dalam filem ini, dan membuatkan karakter-karakter lain berada di bawah par, berada di tidak mendapat limelight yang sepatutnya. Bagi Zaf, memang diorang ada screen time yang banyak, tetapi ada karakter-karakter tertentu yang tidak mendapat justifikasi kenapa dia ni tidak berada di hadapan, kenapa dia di belakang. Overall, memang Harley Quinn adalah the front line of this film. Yang lain semua ada di belakang dia saja. At certain time, korang akan rasa macam draggy sikit, so korang kena banyak-banyak bersabar menonton filem ini, especially on the second
second act and the third act. Overall film Birds of Prey and the Fantabulous Emancipation of One Harley Quinn merupakan filem yang sangat seronok untuk ditonton dan sangat berbaloi untuk pergi tonton di panggung wayang, dan juga telah membawa nama Birds of Prey itu dengan menggunakan Harley Quinn sebagai pencetus utama untuk kumpulan tersebut. Zah sangat sarankan kepada semua orang untuk pergi menonton filem Birds of Prey ini. Diingatkan semula filem ini adalah 18 tahun ke atas sahaja, dan juga ia mempunyai satu end credit scene. So pada penghujung filem, memang betul-betul hujung filem, akan ada satu credit scene. Rating untuk filem Birds of Prey and the Fantastic Emancipation of One Harley Quinn ialah 4.5 bintang. Alright, so itu sahaja untuk hari ini. Thank you very much for watching. Filem ini bakal keluar 6 Februari 2020. Korang boleh pergi tengok kat Pawagam. Apa pandangan you guys tentang filem ni, tinggalkan komen kat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels. Dan jumpa lagi pada Zaflog datang. Thank you.